Hi. Not play. Kushio ah. Oh, nukta jok dekhe de. Shugoin kamo. Matamde chakat na ma, matamde chakat na nam zakaya. Napang ingat ingat oh jilma. Balpak kramni. Doba call, napingat singa tau jelma. Ram diuban, baku. Yo. Bye bye, nada neng. Ayo, anci ini kak. Ada play dah siung on bapak tu te. Bayi bapak cium dok. Kamu kan mobile lah terus sajok. Senai tu kak. Ah, kamu kan biji kak tu dia cium deh. Dok apa? Biar tangan niki. Kusiung ah. Ami macan. Kusiung macan dah neng. Bayi. Oh ya nu, kena makin je. Oh, mainlah kena. Hahaha. Ayah, tolong pelajar jok tong sah. Oh, slay ya ya ya. Hi, ibu tu. Hey, si tu kita kasih makan apa? Hi, Rio Dizel ma, Rio Bazel ma. Dekat, oh selamat tak play dong, ya? Oh, siju kepko, ni ubat singa, ada tau ni, ini ubat singa. Bet mantul jok ma, Musa. Oh. Betul ko, ko. Oh selamat ya. Hai. Oh, ya deh, kat sud neng. Yo, kau sih macam mana neng? Oh, oke. Nikat jah, lay ting sok jah sulde. Hai, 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 hai. Hai. Apa kita? Yang mana cakap jah mohon? Ya. Oh, tak please cukup ini kah dek? Tunggu aku dia lah. Tak kebarang dong aku play ya kaya. Excited dong ah, gisik nang ba. Lama tak pati hade. Hi. Oh, cishai. Yo. Very very good. Lama tak pernah main ya. Kamat ada neng kat limau. Oh, selamat selamat nak pantuk Kenjok. Ini dah pantuknya. Ini dah pantuk ni. Hehehe. Ya. Hei. Ya macam dingin kau dah kere. Hei. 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 Hai, babi jok. Ayo, hai babi babu. Ayo. Hai, babi babi babu. Hoi, kena makin jah. Ayah. Aku nak teh ha. Ayo. Kamu. Kamu. Ayo, namin. Tahu orang nak play dengan Kenjok macam ni. Ayo, ayo. Ayo, nak play nak pilih jok tak nengi ayo. Neng jok mo? Jatuh di nak pangi mo? Ayo, nak play kat sana ya kita nak panga rong kat sana. Nak play neng jok mo? Kenapa kena? Neng aci nak pangi nak play kat sana. Arwah, dah. Patungan tek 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 tekan pelamu. Oh, betul juga ya.